Tuan Yang di-Pertua, terdapat dua soalan dalam soalan yang dikemukakan oleh yang berhormat, yang mana saya akan menjawab satu persatu. Soalan pertama, berapa jumlah perpustakaan digital berdaftar di seluruh negara dan perkhidmatan yang ditawarkan? Tuan Yang di-Pertua, untuk makluman yang berhormat, perpustakaan digital merupakan satu rangkaian koleksi digital yang berkualiti dan diuruskan mengikut standard antarabangsa meliputi pembangunan koleksi serta boleh diakseskan dengan cara yang sistematik menggunakan sistem pengurusan perpustakaan yang bersesuaian. Antara perkhidmatan perpustakaan digital yang ditawarkan adalah seperti e-buku, e-journal, e-artikel, e-pembelajaran, e-majalah dan e-surat khabar, perkhidmatan pinjaman dalam talian, katalog dalam talian, buku audio, perkhidmatan pangkalan data dan penerbitan kerajaan. Ketika ini terdapat 11 buah perpustakaan digital di bawah bidang kuasa perpustakaan awam negeri dan universiti, iaitu 1. Penang Islamic Digital Library di Pulau Pinang, Padang Tembak Digital Library di Pulau Pinang, Perpustakaan Digital Tasik Gelogor di Pulau Pinang, Perpustakaan Digital Butterworth di Pulau Pinang, Perpustakaan Digital Batu Mau juga di Pulau Pinang, Perpustakaan Digital Negeri Kedah, Siti Hasma Digital Library MMU, Tun Abdul Razak Digital Library oleh Persatuan Kebangsaan Kanser Malaysia, Perpustakaan Digital UPSI di Tanjung Malim, Tan Sri Dr. Abdullah Sanusi Digital Library, Open University Petaling Jaya dan Pustaka KL Digital Madani di Bandar Sri Permaisuri, Perpustakaan Kuala Lumpur di PKL. Sehubungan dengan itu, Kementerian melalui Perpustakaan Negara Malaysia PNM sedang menyediakan satu garis panduan berkaitan perpustakaan digital untuk rujukan oleh semua perpustakaan di Malaysia. Berkenaan dengan soalan kedua, apakah inisiatif dan strategi Kementerian untuk menarik minat anak muda mendekati perpustakaan digital ini? Tuan Yang di-Pertua, untuk makluman yang berhormat, ketika ini tiada sebarang perpustakaan digital secara fizikal di bawah kelolaan atau pemilikan oleh Perpustakaan Negara Malaysia PNM. Walau bagaimanapun, Kementerian melalui PNM telah menyediakan perkhidmatan digital sejak tahun 2011 yang boleh diakses melalui portal U-Pustaka secara 24/7 oleh rakyat Malaysia di seluruh negara. Sehingga Mei 2024, sebanyak 903,854 kandungan digital tersedia dalam portal itu, merangkumi e-buku, e-journal, e-artikel, e-pembelajaran, e-majalah dan e-surat khabar. Antara inisiatif bagi menarik minat anak muda mendekati perkhidmatan digital oleh PNM adalah pinjaman secara dalam talian. PNM telah menjalinkan kerjasama dengan 12 konsortium bersama perpustakaan awam negeri bagi membolehkan pinjaman buku secara fizikal dan secara digital dalam talian. PNM turut berkolaborasi bersama 155 ahli konsortium katalog induk kebangsaan KIK yang terdiri dari PNM, perpustakaan awam, perpustakaan khusus guna sama, perpustakaan akademi iaitu di universiti awam dan universiti pengajian tinggi swasta serta perpustakaan pihak swasta bagi memudahkan perkongsian sumber perpustakaan. Yang Berhormat, masih panjang lagi? Tidak, dah just two paragraph.
Bagi jawapan petulis sahaja, terlalu panjang jawapan. Okey, terima kasih. Kepala Patas. Terima kasih kepada Timbalan Menteri di atas jawapan yang jelas dan komprehensif seperti tadi. Soalan tambahan saya adalah dalam usaha membudayakan zaman perkongsian sumber ini, apakah usaha proaktif bagi menambah koleksi khazanah ilmu negara dalam bentuk digital yang boleh diakses pada bila-bila masa mengambil kira perubahan demografi penduduk? Dan adakah terdapat usaha dan cadangan daripada pihak kementerian untuk mendapatkan kembali manuskrip asal yang terdapat di luar negara secara digital? Untuk makluman yang berhormat, terdapat sebanyak 5 cadangan inisiatif transformasi perkhidmatan perpustakaan telah dijadangkan untuk mempromosikan ataupun memperkasakan penggunaan perpustakaan digital, iaitu satu, pendigitalan koleksi khazanah warisan negara, perkhidmatan Metaverse Space PNM, Galeri Maya Kebitaraan Malaysiana, pembangunan teknologi robotik dalam perkhidmatan perpustakaan dan pembangunan aplikasi mudah alih Super App PNM. Dan program-program yang telah dilaksanakan bagi menarik golongan muda adalah seperti berikut: Seminar Literasi Media dan Maklumat Kebangsaan 2022, Minggu Literasi Media dan Maklumat Global 2022, Program e-usahawan at PD Perpustakaan Desa Kampung Pancing Pahang, Kembara Ilmu Sempena Sambutan Minggu Perpaduan. Berkenaan dengan soalan adakah usaha-usaha sedang diambil untuk membawa balik koleksi kesusasteraan Melayu, kita akan beri jawapan secara bertulis. Terima kasih. Bukit Bintang. Terima kasih banyak di Ketua Soalan Tambahan. Saya ingin bertanya yang berhormat, adakah kerajaan bercadang untuk membuka perpustakaan digital di kawasan Bukit Bintang dalam masa terdekat oleh kerana permintaan semakin meningkat oleh pengguna-pengguna? Terima kasih. Berkenaan dengan soalan sama ada kerajaan berhasrat untuk menubuhkan sebuah perpustakaan digital, seperti mana yang saya telah terangkan tadi, di bawah pengelolaan Perpustakaan Nasional Malaysia tiada sebarang perpustakaan digital. Tetapi perpustakaan yang dikawal selia di bawah Perpustakaan Nasional Malaysia ada sudut ataupun ada bahagian digital di mana semua yang minat untuk sama ada menggunakan perkhidmatan e-digital ataupun meminjam buku-buku yang koleksi di bawah PNB di laman portal yang saya telah katakan tadi, iaitu di portal U-Pustaka www.u-library.gov.my. Jadi sesiapa di mana-mana juga boleh akses kepada perkhidmatan ini. Terima kasih.